أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء أسقام بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Alhamdulillah. Kita sapa yang ke 40 lapan pagi ini insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Faman amana wa aslaha fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Surah Al-An'am ayat ke 48 nah. Wa ma nursilul mursalin illa mubasysyirin wa munzirin. Allahu akbar. Dan tiadalah kami utuskan rasul-rasul itu melainkan sebagai pembawa berita gembira dan pembawa berita amaran. Faman amana, kemudian siapa yang beriman, wa aslaha, dan beramal saleh, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, maka tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka, dan mereka tidak akan berduka cita. Masya Allah. Comel sungguh. Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa munzirin. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun citalah. Belum ning-ning dekat ceha orang tak beriman, dan akhirnya Allah Ta'ala akan ambil kelak dengan bagatah atau wajah roh yang pusing kejuk atau dia napa neh cara mati dia baik mano. Cita ho kafir lepas mai dah panjang lebalah. Allah Ta'ala royak. Patu wa ma nursilul mursalina illa mubasyirin wa munzirin. Bahwa yaklah kata. Akhirnya Allah Ta'ala pun hatta hatta rasul-rasul mari wi kepada kita. Allah. Ni rahmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah ke sung rasul ma nah. Pin ความ meta จาก Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sung ma pua manusia จะ ได้ รู้จัก การ ใช้ ชีวิต ใน รูป ของ บ่าว ผู้ ศรัท ธา ได้ ถูก ต้อง นะ ตา รอซู มาก ini manusia kenal lah cara duk pasang tu henok tu bek mano atau duk pasang orang beriman ni bek mano. Nah, mana kata kata rasul mari ni supaya kata berita baik pada orang beriman betul lah. Bukan semenceng kau di ke pun serta. Nah, agak timolek boleh. Pah ni kijah rasul-rasul dah ni. Mubasyirin wa munzirin. Ni kijah rasul dah. Nah,
yaitu mubasyirin wayak kepada orang yang beriman bahwasanya nah tempat akhir buat dia ni itu syurga Allah Subhanahu wa taala. Munzirin ni amaran-amaran ni berita kepada orang yang tak beriman kata bahwasanya tempat sud dia neraka Allah Subhanahu wa taala. Nabi kena ayat dua-dua perkara. Tong bok song yang ก็คือในทางที่ดีคนที่ทำดีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดที่ชุรกอสุดที่สวรรค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ต้องบอกผลหรือมาตักเตือนคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีต้องบอกทั้งสองอย่างถ้าบอกเฉพาะความดีอย่างนี้ไม่ได้บอกความชั่วนะครับบางทีแล้วก็เลือกปฏิบัติไม่ได้ต้องบอกทั้งสองอย่างไปพร้อมกันคนที่ทำชั่วทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นบาปสุดท้ายก็เป็นนรกของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กิตูละนะอัลลอฮฺอักบาร์ลาอิลาอิลลอฮฺมากิจัดิฮัตตารอสุมารีนี่โอเคแต่บริเมนี่จัดิต้องคืนเนี่ยว่าสุดเดียวเป็นข่าวไรของพวกเขาเนี่ยโอเคแต่บริเมนี่จูบุเลห์กะยันรูปเป็นเสียงพวกเดียวตุอย่าอยู่ในสภาพเดิมสภาพที่ไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือจะรอสูลและทํางานจริงๆอัลลอฮุอักบัรอัตตาตูให้ pilih aja soal di rasul ikut langsung siapa-siapa pun ya kerja sungguh mubasyirin dan leka mungzirin kerja ngacau sungguh bukan kata kerja tek buti katek apa tek dah bukan tangan tim สามารถเต็มเวลาจริงๆทุกยุคทุกสมัยนะบทสัปนาบีกิตานี่อาคีละนะอาคีละนบีละว่าจะได้ละวามานุรสิลุนมุรสลินอัลลอฮ์บอกวามานุรสิลุนมุรสลินสัปวะตามารินี่อัลลอฮ์ตะอาลานุรสิลุนะตัวเหตุมันอัตรสูลที่ถูกทุกคนที่ลงมาเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานลงมาตัวแห่ตามุรซาลีซุมมอรอซอรอซอทั้งหมดนะครับทั้งหมดไม่มีสักคนหนึ่งที่เป็นข้อยกเว้นว่าอันนี้ฉันตั้งตัวเป็นรอซูลเองอะดอมาชาอัลลอฮ์ดีบาวะห์เปรนตอัลลอฮ์ตะอาลาบลากอทุกคนอยู่ภายใต้คำสั่งนะครับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัตตามาวิฮัตตาตัวให้เต็งก็ได้ดูสถานการณ์ที่เหมาะสมนะพอมันเนิ่นนานมาสักระยะหนึ่งอ่ะส่งรอซูลมา jadi ayah ni ngoyak lagi bahwasanya di kalangan semua manusia ni kau memang sang puak boleh kan dua puak yaitu puak yang mubasyirin dan mungzirin puak yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan puak yang tak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala lak-lak ผู้คนก็จะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆทุกยุคทุกสมัยครับนี่อัลลอฮฺจะบอกจะดีไปเซนนิ่งนี่มุบัชชิรีนิ่งมันก็คือพูดอัดดอกรอสูมารีบริเมงรอสูริยะมาชาอัลลอฮฺบริเมงทุกอัปโปตุเฮวยะรอสูวยะแล้วก็ปฏิบัติตามดำเนินชีวิตตามแบบฉบับของรอสูลแต่ละสมัยนะครอบครัวเดียวมีมากมีน้อยตามแล้วแต่ยุคสมัยนะนบีนูห์นี่ตะกามาสังอ่ะนะซิกีพอเดียว walaupun pakai masa นะมุบัชชิรินและก็มุงซิรินเนี่ยถึง150ปีด้วยกันอัลลอฮ์มาซอลาปันเยปะกามาซอ tapi tu happy leh tak banyak orang Nabi Lut pun tak ramai lah. Nah. Bok ngarekap pinong. Allah bok ngarekap Allah. Nah, Nur Silun Mursalin sini. Noya katanya. Sing ti pan ma kok penyang ya. Rasul dulu pun baik ni. Ada dua puan ni manusia ni. Rasul tang tejuk. Kon ma kok jadi menurut yu song klum ni lah. Nah,
Wi Nabi baca ayah bening ngak wi dengar, pakak dengarlah kita ni ha. Mancing macam lain macam orang pelak lah, macam benda pelak lah. Kena tempat kita ni, neh ada orang kafe, ada orang Islam atau ada orang berimeh, orang tak berimeh, dua pok sama. Neh, patu ya, ya yek joy mas halus tu banyak pula tu, waktu orang mau pula. Tapi kalau bosannya, bosan ni, sentang dia ni, gib de syurga so, patu neraka so. Dua tu lah. Tapi hak yang jah leh-leh tu. Itu ramah pula. Nah, suku pula. Yahudi saja ni 78 campur. Bukan sikit. Nah, Allahu Akbar. Islam 73. Nah, bukan sikit. Tubik pula. Itu hak leh-leh lah. Tapi, sentah sutai. Bagi susah-susah sungguh ni kami yuk. Sangkut. Rasul Allah Taala hatawa rasul rasul mari ni rap kam sang jak Allah Taala nah ครับ ma pua je bok khao tang song khao ni ke prajachat khong tua eng oh ya pada umah dia nah tu khijo dia asasi sumo rasul khijo asasi dia mubashirin lakum munzirin dua ning khijo dia nah orang yang berime. Kalau masa kita ni orang yang semayang molek nah buat semua tu di fardu tahdiyah ditambah lagi benda sunat-sunat tahdiyah misalnya mubasyirin tong hai kamlang tong bokau di kena wi kamlang jai dia oyak berita baik betul dia kita demo ni masya-Allah misalnya buat ime amal soleh buat dia ni bersyukur syurga Allah Subhanahu wa taala. Wis semangat kepada orang yang beriman ni bahawa ya wak lah ni kena dah. Mereka dah tham kham di topai. Wak lagi kebaikan dia ada tu wak lagi. Dah tham topai. Ya yud. Pem sama. Tambah kau tambah lagi kau video kau banyak lagi, tambah ke ibadah dia. Itu mubasyirin. Nah khiyar rasul-rasul. Munzirin ni takteran ingzar. Bok kau ti nak keluar ke kontam kuang pit. Bosudah wis semangat dah orang beriman, amal soleh dah. Kena royak juga kepada orang yang tak beriman lagi. Atawa hawa benda salah. Tam sinti ben bab tam kuang pit ko tong bok chin dia kan wa. Kun tong rawang noi na. Prosen tang ti utama ni banyak pesut ti narok. Yesu di neraka lah dia mau dua. Benda dosa, benda mausia atau tak seberiman dengan Allah Ta'ala atau syirik atau lagi lah semua itu pun banyak juga buat dia kau minyak pun kan aku tahu bawa kaya rudu Masya Allah Masya Allah ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tiang tamma kap midai ploy pla la leh hai rau cai ciwit nah kap yang ngai kau dai bo kita buat salah ambil embuh neraka misalnya dak bukan sung ma son ma tak teun ma bok ma chi nam le ko ma chai kae nit dieu tem kham samat khong rasul rasul summa rasul khija siama le lailan wa nahara na khap banda rasul tham ngan thang kaang khue le ko kaang wan na khap wela phak phon mi noy mak wela yu kap khro ni mi noy mak kebanyakan ke umah-umah itu nabi-nabi ni duk kada umah dia. Nah kap. Tamngan temti, tamngan temti. Nah, tamngan tang shiwit. Allahu akbar. Lekat tera ko je mi khwan labak ti taek tang kan. Susah, tak susah, susah lah ko. Nah, orang yang tak kene ke ada siapa ko nak bunuh nabi-nabi masa dulu. Apa ke mahai? Kerja siapa dia nak bunuh? Pak kerja benda molek bukan kerja ki curi atau ki dok nah nai rumah redak bukan kerja ajak demo benda molek tapi demo nu murih ada siapa kau bunuh siapa kau hamak siapa kau ada macam-macam ada semua rasul-rasul tu hatama itu kerja penuh belaka apa dia nah tapi dia lihat tu ada yang beriman dengan Rasulullah Allah Subhanahu wa taala ada yang tak berime macam-macam. Nah, siapa kemak? Siapa kemak?
Allah la ilaha illallah. Faman amana wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Allah akbar. Kami sungguh. Nah. Di kali yang kedua ni insya-Allah kita hubung bagi esok pulaklah. Nah, pentingnya di sini ni kita boleh tahu bahawasanya Allah Taala nah dengan rahmah dia, dengan adil dia ni, dia tak lepas pada hamba dia, dia sesat lama dah. Nah, orang yang duk dicelah misalnya ahli fitrah dah panggil. Konti yurawang cuang. Nah, ครับ. Barasun mod, leko ting cuang ma cuang ning. Dia mi rasul mai. Eh, cuang ti mai tmai tan. Okay. Konti mai dah tan khau san kan riek rong su Islam ni. Nan ke kon ti pen ahli fitrah, ko ke pu kon ti mi kuam pit. Walaupun jelas tu misalnya dia tak ada agama dia. Doh, sempo iyo. Wasallah apa wak misalnya. Ha tu tu hetam salah. Masya-Allah. Pelong song mai au pit pok kau nak. Pelong อยู่ ใน ahli fitrah, tak siapa seru bang ni. Kon ti khau san Islam pai mai ถึง. Yuk kon pen be dai ครับ pi noh. Learning tak jadi dah. Learning ada turasa, ada kapo, ada komo semua. Cukup genak learning. Kita mai ang kata kita tak kena Islam, kita tak tahu Islam, ya tak leh jadi hari ini. Nah, keadilan Allah Subhanahu wa taala. Mai song ploy hai hai kon ti arai ครับ, mai ru reung arai ni tong thuk atham da. Tapi ba siapa suruh dah ning, jampen je tong satha to Allah Taala. Ha ning, tak leh lah. Nah, jadi Allah lebih tahu eh. Ya hamba dia, ya buat. Pelong song rup, rup ที่สุด pelong rup ni mah ben ba ko ti Allah sang ma. Padan gapo kehendak kita nak sungguh tu hata mari. Hata mari. Pelong song rua rau rak kan mi chiwit ti di. Rak kwam suk baep thawon. Tapi tu hata rau sumari tu pua son. Hai dai ru wa kan mi chiwit ti di ti thawon nia tong tham tua yang rai. Nai wan lok na la hatu tu. Learning dok dulu sementara mah tu sob. Ah, long. Nah, bah tu long ni pun bok neo tang, bok sen tang, bok witi kan yang tuk tong leko di ti sud krup ton ti sud. Wi kita dah. Nah, kena pakai ciwit bek mano, kena hidup bek sen mano, apa semua yang cukup lako. Nah, tu lah. Allahu Akbar. Mi kon ti leuk sen tang ti thuk tong ihdinas siratal mustaqim kita minta somo kepada Allah Subhanahu wa taala ditunjuk jalan yang betul kepada kita. Nah, do baca somo surah Fatihah nak eh ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Minta tunjuk jalan betul kepada kita. Nah, jalan yang sudah wini amah kepada orang yang dulu. Nah, as-siddiqin syuhada was salihin dan sebagainya. Alhamdulillah, sampai itulah. Nah, ayah ning Allah Taala kau sungguh cacin nah, kan? Untuk kita pakak-pakak baiki. Nah, batu boleh tahu wajib kita insya-Allah Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan.